Alhamdulillah sudah selesai agihan 400 naskah Al-Quran Wakaf di Madrasah Al-Qudus, Kampung Pungrua, daerah Chunglong, wilayah Keratih Kemboja. Terima kasih kepada semua pewakaf. Tanpa wakaf anda, misi bantuan ini tidak dapat dijalankan. تساءل قل أين الطريق لا تحزن تفاءل هو الله يرضيك توكل على الله يهديك النجاح لا ترجو سواه حي على الفلاح